Hai. Okey. Hari ni saya tengah scrub muka guna scrub tomato. Eh, satu scrub tomato. Scrub tomato. Scrub tomato. Okey. Scrub ni, ya, scrub ni sangat bau, dia sangat wangi and texture dia, texture creamy. Dia macam cream macam tu. Tapi dia ada juga lah biji-biji scrub tu, tapi biji-biji dia tu halus. Pasal apa yang best pasal scrub ni, dalam tu dia ada, dalam dia ada kulit kayu manis. Macam orang tahu kan, macam orang tua dulu pun cakap kulit kayu manis ni dia sangat bagus untuk kulit, untuk mencerahkan kulit semua. And untuk menanggalkan paru-paru jerawat, lepas tu mencerahkan kulit, menumbuhkan kulit. Kita tengok scrub ni nampak tak? Dia seriously dia sangat best. And dia tak kasar. Bau dia sangat wangi. Okay, scrub ni sebenarnya ada yang macam dia pakai hari-hari. Maksudnya dia buat mask. Dia tak scrub lah muka, tapi dia just buat mask and dia tunggu kering, dia kering pasal baru dia basuh. Dan lepas kita basuh muka, lepas kita scrub ni, muka kita akan rasa lembut sebenarnya. Lembut sangat. Okay, sambil-sambil tunggu scrub tu kering, boleh jadi mask, kita akan rasa kulit kita tu lembut sebab bahan-bahan dia dah meresap. Okay, lepas tu kita tonyoh lebih sikit bahagian hidung biar blackhead dan whitehead tu hilang. Lepas tu tonyoh bahagian dagu dan tonyoh sikit bahagian dahi, bahagian T-zone, dahi dan juga hidung. Okay, lepas tu bila dah puas hati kita boleh basuh.